Tasik Kenyir pada waktu senja kelihatan seperti sebuah cermin gergasi yang retak, memantulkan warna jingga matahari yang sedang nazak di ufuk barat. Permukaannya tenang, terlalu tenang, seolah-olah menyembunyikan rahasia besar yang tidak mau dikongsi dengan dunia luar. Di sebalik keindahan alam semula, jadi yang memukau mata pelancong, tersembunyi satu hakikat yang gelap di dasar air yang dalam itu. Sejarah 13 buah kampung yang ditenggelami secara paksa demi pembangunan, kini terkubur bisu bersama kenangan, rumah, dan tanah perkuburan yang tidak sempat dipindahkan. Alam di sini seakan-akan menyimpan dendam lama. Pak Samad, seorang pemancing tegar yang sudah berpuluh tahun bergelumang dengan joran dan tali pancing, tidak pernah mempedulikan amaran orang-orang tua di kedai kopi. Baginya, cerita tentang Tanjung Kubur hanyalah dongeng penglipu lara untuk menakutkan budak-budak. Dia memacu bot kecilnya membelah air, tersenyum sinis memikirkan rezeki yang bakal diperolehnya malam ini. Namun, dia tidak sadar bahwa air Tasik pada malam itu bukan sekadar diam. Ia seolah-olah sedang menahan napas, menunggu masa yang sesuai untuk melepaskan apa yang telah lama terkurung di dasarnya. Apa yang ada di bawah sana tidak semestinya kekal tidur selamanya. Dan malam ini, Tasik itu mungkin menuntut bayaran bagi pencerobohan yang dilakukan. Enjin bot Pak Samad menderam rendah, memecahkan kesunyian Tasik yang semakin mencengkam apabila cahaya matahari mulai hilang sepenuhnya. Dia mengemudi botnya semakin jauh ke tengah, meninggalkan zon selamat yang biasa dikunjungi oleh pemancing lain, menuju terus ke kawasan pedalaman Tasik yang jarang dijamah manusia. Di sini, pemandangannya berubah menjadi sesuatu yang suram dan menekan jiwa. Di kiri dan kanan laluan botnya, batang-batang pokok mati yang keras dan pucat mencuat keluar dari permukaan air seperti ribuan nisan gergasi tanpa nama. Dahan-dahan kering itu menjulur ke langit seolah-olah tenggen-tenggen mayat yang sedang meminta tolong. Kaku dalam kematian yang abadi. Sejak kawasan ini dibanjiri air pada tahun 1980-an, pikiran Pak Samad melayang seketika kepada sejarah tempat ini. Dia tahu bahwa di bawah lunas botnya terbaring sisa-sisa kehidupan ribuan penduduk yang dipaksa berpindah demi pembinaan empangan hidroelektrik. Mereka meninggalkan segala-galanya, tiang-tiang, rumah kayu yang mereput, tangga masjid tempat mereka bersujud, dan pusara nenek moyang yang kini menjadi sebahagian daripada dasar Tasik yang berlumpur. Walaupun air telah menelan segalanya, struktur-struktur itu masih ada di sana, diawet oleh kegelapan dan tekanan air, menjadi sebuah dunia mati yang terpelihara dengan ngeri. Tiba-tiba, satu bau yang amat meloyakan menusuk rongga hidung Pak Samad, mematikan lamunannya. Ia bukan bau hanyir ikan atau lumut Tasik yang biasa dihidu, tetapi satu bau yang tajam dan busuk, seperti bau daging yang telah lama mereput bercampur dengan bau tanah kubur yang basah. Serentak dengan kehadiran bau itu, bunyi riuh rendah unggas hutan dan cengkerik yang sedari tadi menemani perjalanannya berhenti secara mengejut. Hutan itu menjadi sunyi sepi dalam sekelip mata, seolah-olah semua makhluk bernyawa sedang menikus ketakutan, memberikan laluan kepada sesuatu yang lebih berkuasa untuk lalu. Tanpa mempedulikan nalurinya yang mula berasa tidak sedap hati, Pak Samad melontarkan umpan pancingnya ke arah sela-sela pokok mati itu. Tali pancingnya tegang serta-merta, bukan sentapan agresif seekor ikan tumon atau sebarau yang lapar, tetapi satu pemberatan yang mati dan kaku. Pak Samad menyentak joran itu beberapa kali. Kuba melepaskan mata kailnya, namun ia sia-sialah tersangkut pada sesuatu yang amat berat di dasar Tasik. Pikirannya Kuba merasionalkan bahwa ia mungkin tersangkut pada batang balak lama
Tetapi getaran yang dirasainya melalui tali pancing itu terasa aneh. Ia terasa keras dan berstruktur, bukan seperti kayu, tetapi lebih kepada atap zinc atau bucu dinding batu yang tersembunyi di dalam kegelapan air itu. Ketika dia membongkok di tepi bot untuk menarik tali itu dengan tangan, bulu roma di tengkuknya meremang kasar. Dia merasakan sepasang mata sedang memerhatinya dengan tajam. Bukan dari dalam air, tetapi dari arah hutan tebal yang gelap gelita di pinggir tasik. Hanya beberapa meter dari tempat botnya terapung. Dia tahu tiada sesiapa yang sepatutnya berada di kawasan hutan simpan yang tebal ini pada waktu tengah malam. Apatah lagi di kawasan yang tiada akses jalan darat. Namun, perasaan diperhatikan itu begitu kuat sehingga dia hampir boleh merasakan nafas dingin menyapa belakang lehernya. Dia kubah, menajamkan pandangannya ke arah pokak-pokak di tebing, mencari bentuk manusia atau haiwan, tetapi hanya kegelapan pekat yang membalas renungannya, menyembunyikan apa sahaja yang sedang berdiri di situ. Suasana berubah menjadi lebih menakutkan apabila kabus tebal mula turun dari celah-celah bukit, merayap perlahan di atas permukaan air seperti asap putih yang hidup. Kabus itu bergerak pantas, menyelimuti bot Pak Samad dan memisahkan dia dari dunia luar. Dalam masa beberapa menit, jarak penglihatannya menjadi sifar. Dia kini terperangkap di dalam kepompong putih yang dingin, terapung di atas sejarah yang tidak sepatutnya diganggu, dengan hanya bunyi nafasnya sendiri yang kedengaran di telinga. Dia sadar dia telah menceroboh ke dalam wilayah yang bukan miliknya. Di tengah-tengah keheningan kabus yang melemaskan itu, satu bunyi asing mula menyusup masuk ke gegendang telinga Pak Samad. Mulanya, ia hanya bunyi kokokan ayam jantan yang sayup-sayup, satu bunyi yang lazim didengar di desa ketika subuh menjelang, tetapi amat mustahil wujud di tengah tasik pada pukul 2 pagi. Bunyi itu diikuti pula dengan suara riuh renda kanak-kanak ketawa berkejaran dan diselang-selikan dengan alunan suara orang tua mengaji Al-Quran yang bergema lembut. Apa yang membuatkan darah Pak Samad berderau bukanlah kewujudan bani-bani tersebut, tetapi dari mana arah datangnya suara-suara kehidupan itu. Bukan dibawa angin dari bukit atau tebing. Sebaliknya, ia bergetar terus dari lantai bot gentian kacanya. Bunyi itu datang dari bawah, dari kedalaman air yang gelap pekat. Pak Samad Cuba menafikan apa yang didengarinya. Akal warasnya berkeras mengatakan bahwa kampung terdekat terletak berpuluh kilometer jauhnya dari situ. Namun, getaran suara itu semakin jelas, seolah-olah terdapat sebuah penempatan yang sibuk dan hidup betel-betel di bawah lunas botnya. Air tasik di sekeliling bot yang tadinya tenang seperti kaca, kini mula berubah. Buih-buih udara besar mula meletus di permukaan, memecahkan ketenangan air. Seolah-olah ada sesuatu yang maha besar sedang bernafas di dasar sana. Atau mungkin sebuah pintu dunia lain yang sedang dibuka perlahan-lahan. Dengan tangan yang menggigil, Pak Samad mencapai lampu suluhnya dan menghalangkan cahaya ke dalam air yang sedang bergolak itu. Cahaya kuning itu menembusi kegelapan, dan apa yang dilihatnya membuatkan jantungnya hampir terhenti. Di bawah sana, samar-samar di balik keladak lumpur yang ternganga, kelihatan struktur bumbung zinc yang berkarat dan tiang-tiang kayu rumah kampung yang masih teguh berdiri. Dia melihat bayangan beranda rumah lama, malah struktur tangga batu sebuah surau yang tenggelam jelas kelihatan. Kampung itu tidak mati. Ia seolah-olah sedang bangkit menyambut tetamu yang tidak diundang. Lamunan ngerinya disentak kasar apabila tali pancing yang tadi tersangkut tiba-tiba ditarik dengan kekuatan luar biasa. Joran di tangannya melentur ke tahap maksimum, hampir patah dua. Bot kecil itu tersentak hebat, miring ke kanan, sehingga air tasik mula melimpah masuk ke dalam perut bot. Pak Samad sadar ini
Bukan ikan. Sesuatu di bawah sana mungkin. Penghuni Rama-Rama tenggelam itu sedang menariknya turun untuk menyertai mereka. Dalam keadaan panik dan bot yang hampir terbalik, dia tiada pilihan lain selain mencapai pisau Rambo di pinggangnya dan menetak tali pancing itu sehingga putus. Sebaik sahaja tali itu putus, bot kembali stabil. Tetapi mimpi ngeri itu belum berakhir. Pak Samad meluru ke enjin sangkutnya, menarik tali penghidup sekuat hati. Namun, enjin itu hanya batuk dan mati. Suasana di sekelilingnya menjadi semakin bingit. Bunyi mengaji dan ketawa tadi bertukar menjadi jeritan dan raungan yang memilukan. Semakin kuat dan semakin dekat ke permukaan air. Peluh dingin membasahi seluruh tubuhnya ketika dia kuba menghidupkan enjin berkali-kali sambil mulutnya terkumat kamit membaca apa sahaja ayat suci yang terlintas di pikiran. Akhirnya, dengan satu tarikan terakhir yang didorong oleh ketakutan melampau, enjin itu menderam hidup. Tanpa membuang masa, Pak Samad memecut botnya membelah kabus tebal. Tidak berani menoleh ke belakang. Namun, nalurinya memaksanya melirik ke cermin sisi bot sekilas pandang. Di sana, berdiri tegak di atas permukaan air yang bergolak, dia melihat satu susuk tubuh pucat. Kaku memerhatikannya, pergi dengan pandangan kosong yang menjanjikan bahwa mereka akan sentiasa menunggu di sana. Sejak malam itu, bot Pak Samad tersadai berhabuk di halaman rumah, dan dia tidak pernah lagi menjejakkan kaki ke Tasik Kenyir. Dia belajar dengan cara yang paling keras bahwa setiap tasik ada penjaganya, dan sejarah yang ditenggelami air tidak semestinya hilang. Ia hanya menunggu masa untuk timbul semula. Jangan lupa untuk langgan saluran ini jika Anda berani menelusuri lebih banyak misteri Nusantara yang belum terungkai.